Dibawakan oleh penaja utama Jelajah Jiwa SME, Unify Business, rakan digital pilihan anda. Kerajaan Selangor menyasarkan nilai jualan sebanyak RM550,000 daripada 11 usahawan yang menyertai Expo Malaysia Fest 2024 selama 4 hari di Singapura bermula Khamis ini. Pengerusi Jawatankuasa Infrastruktur dan Pertanian Selangor, Izham Hashim berkata, sasaran itu menyaksikan peningkatan daripada nilai jualan sebanyak RM332,723 yang direkodkan pada 2022, iaitu kali terakhir kerajaan negeri menyertai Expo berkenaan. Beliau berkata menerusi penyertaan berkenaan, pihaknya turut mengagarkan impak jangka panjang sebanyak RM1.3 juta dapat dicapai tahun ini hingga Disember 2026 susulan perluasan akses jualan pasaran ke luar negara melibatkan produk, potensi ekspor produk baru, promosi serta sesi suai padanan dalam talian. Katanya produk utama yang menjadi fokus untuk dipasarkan oleh Selangor ialah buah naga yang merupakan ikon bagi daerah Sepang, aneka keropok ikan dan krepek, snack cendawan rangup, minuman probiotik, minuman sarang burung serta biskut berasaskan buah-buahan, fruities. Beliau sebelum ini menyempurnakan Majlis Pelancaran Konvoi Expo Malaysia Fest 2024 di Singapura di Dataran Kemerdekaan Shah Alam pada Isnin. Izham berkata kerajaan negeri turut menanggung kos logistik dan sewaan di Expo itu bagi kesemua 11 usahawan berkenaan yang dianggarkan berjumlah RM200,000. Expo Malaysia Fest 2024 di Pusat Konvensyen dan Pameran Expo Singapura akan mempamerkan pelbagai produk makanan, fesyen, kecantikan dan pelancongan negara ini. Dibawakan oleh penaja utama Jelajah Jiwa SME, Unify Business, rakan digital pilihan anda.